Joel Buku. Laluan dia menarik je, semua laluan menarik untuk malam. Oh, night life. Oh, cheers tu, boleh masuk. Masuk tu tadi, Holy University Church, jam dia buka. Jom. Keluar ikut sini juga tadi sebenarnya. Buat datang ke sini juga tak puasan. Kita teruskan perjalanan pergi Akropolis. Target dia nak tengok Akropolis pada waktu malam. Kita jalan guna main road ni saja dulu.